Aha, kes apa pula yang nak diselesaikan ni? Sebenarnya, Pak Cu ada kes ni. Oh, ada kes kecurian eh? Malam ke pasal tak semua dia bawa lari dah. I think kita bawa pergi balai lah. Dan ada skandal yang berlaku. Apa kes? Mira rasa nak tumpuk je kumpul dengan ayah tu lah. Tolong Jack cap siapa skandal lah Maipa tu. Mira nampak ayah dengan perempuan lain. File Riz, setiap Sabtu, 8.30 malam di TV9.